Jadi apa kekuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dalam masa 2-3 tahun daripada seorang pun tak beriman, daripada penyembah berhala, penggembala kambing, akhirnya bertukar menjadi manusia yang khairu ummatin. Manusia yang Nabi kata khairul qurun qarni. Generasi terbaiklah generasi aku. Hanya dalam masa 23 tahun. Jadi soalannya, apa rahsia Nabi? Apa kekuatan Nabi? Berapa bajet yang Nabi ada masa itu untuk mengubah hati-hati orang-orang Mekah? Siapa tahu? Jadi majlis malam ini bukan majlis ilmu, tapi majlis lebih kepada muhasabah. Majlis ilmu ada di mana-mana, betul kan? Sekolah agama ada di mana-mana, pondok ada di mana-mana, pusat tahfiz semakin bertambah, penghafal Al-Quran semakin melimpah. Tapi masyarakat kita tak juga menjadi semakin baik daripada dulu kan? Betul. Yang lebih menjadikan hati, hari-hari terakhir ni kita dengar pendakwah yang hebat pun terlibat dengan masalah akhlak, betul tak? Jadi kadang-kadang kita rasa tak tahu apa masalah sebenarnya. Kadang-kadang masyarakat kata susah nak percaya ustaz ni kan. Tengok-tengok ada kes. Jadi kenapa dalam tempoh yang begitu lama masyarakat kita tak berubah, tapi Nabi hanya 23 tahun tanpa ada dana yang besar, tanpa ada kelas agama, tanpa ada center, masjid pun hanya Masjid Nabawi dengan Masjid Quba. Tapi boleh berubah. Dalam keadaan masyarakat paling rosak dan tidak ada seorang pun beriman. Sekarang dah ramai tak orang Islam? Dah ramai. Tapi akhlak masyarakat kita secara umum masih di tahap yang mendukacitakan. Betul kan? Setiap hari kalau kita baca akhbar, ada je masalah. Masalah anak bodoh bapa, masalah bapa rogoh anak, ada je saban hari. Tapi kelas agama berjalan, sekolah agama semakin bertambah, pusat tahfiz semakin bertambah, penghafal Al-Quran semakin ramai, tapi masalah tak semakin kurang. Pernah tak fikir? Ataupun apa yang kita fikir setiap hari? Apa dia? Ya, bila muhasabah kena banyak dua hal lah. Saya banyak bertanya, peserta banyak menjawab. Apa masalah dia? Ada dua soalan kan. Apa rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masa 23 tahun ubah masyarakat Arab? Masyarakat Arab yang paling baik dulu, kini dan selama-lama, tak mungkin berulang. Kita ambil masa mungkin kita merdeka berapa lama dah? 65 tahun. Adakah kita ingat apa yang berlaku hari ini kita tak akan disoal di akhirat besok? Semua kita akan disoal. Apa kita buat? Apa sumbangan kita pada agama? Apa sumbangan kita? Kita nak jawab, kita tak ada ilmu. Kita duduk di pusat ilmu, lubuk ilmu. Okey. Siapa yang nak jawab, saya jawab. Kekuatan Rasulullah SAW ialah akhlak tu datang daripada mana? Quran. Mula turun Al-Quran, Nabi hanya sampai ke Al-Quran. Sehingga kan ada ayat yang mengatakan Allah perintah pada Nabi bagi orang musyrikin dengar Al-Quran, dengar kalamullah. Cuba buka surah At-Taubah ayat 6. Okey, jumpa. Allah kata apa? Cuba kita tadabbur ayat ni. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa in ahadun minal musyrikin. Sekiranya ahadun, salah seorang daripada orang musyrikin, istajaraka mana? Minta perlindungan daripada kamu. Kalau ikut kisah turutan ayat ni, kisah sebelum ni ialah berlaku peperangan, mana orang musyrikin yang menentang Islam, yang memerangi Islam. Tapi akhirnya dia nak tarik diri daripada kumpulan musyrikin dan dia minta perlindungan daripada Nabi. Jadi Allah kata apa? Sekiranya ada salah seorang daripada orang musyrikin istajaraka, minta perlindungan daripada engkau, maka Allah kata apa? Allah perintah fa'ajirhu, berilah perlindungan, bukan bunuh, bagilah perlindungan.
Apa tujuan Allah suruh perintah Nabi supaya bagi pelindungan pada orang musyrikin? Apa tujuan? Ha? Hatta yasma'a. Subhanallah. Tengok rahmat Allah. Bagi dia dengar apa? Kalamullah. Kenapa Allah suruh Nabi, Allah perintah Nabi bagi peluang orang musyrikin dengar Al-Quran? Kenapa? Kadang-kadang ada orang kita, orang Islam kan, tak bagi. Jangan dengar Al-Quran. Jangan belajar tadabbur. Ada kan? Siapa tu orang Islam? Sekarang Allah suruh Nabi bagi siapa dengar Al-Quran? Ha? Orang musyrikin. Allah suruh Nabi bagi peluang orang kafir dengar Al-Quran. Apa mesejnya? Mesejnya ialah Islam adalah agama rahmat. Dan rahmatnya bukan khas untuk orang beriman. Rahmatan lil alamin. Bagi peluang. Dia musyrikin mungkin sebab dia belum faham. Maka tugas kamu apa dia? Bagi dia faham. Tugas kamu penyelamat, bukan pembunuh, bukan penghukum. Bagi dia dengar. Manalah tahu kenapa Allah suruh bagi dengar? Sebab satu-satunya alat untuk berdakwah yang paling berkesan ialah Al-Quran. Al-Quran. Carilah apa-apa saja, tulisan ke, kata-kata ke, buku ke, tak boleh lawan Al-Quran. Maka sebab tu Allah kata bagi peluang dia dengar. Nanti kita tunjuk contoh berapa ramai yang orang musyrikin dengar Quran boleh berubah tanpa dihurai pun. Sebab orang musyrikin faham Al-Quran, bila dengar boleh berubah. Okey. Kemudian Allah kata apa? Hatta yasma'a kalamullah, sehingga mereka dia mendengar kalamullah. Semua kemudian kalau dia beriman, alhamdulillah. Tapi kalau dia tak beriman, buat apa? Buat apa? Bunuh ke apa? Ablighuhu ma'mana. Sampaikan dia tempat dia dia selamat. Sebab dia minta perlindungan. Bagi dia dengar Al-Quran. Bila dia beriman, alhamdulillah. Bila tak beriman, la ikraha fiddin. Bagi dia sampai selamat. Hantar dia sampai tempat yang dia selamat. Itulah Islam. Kenapa Allah beritahu? Sebab bi'annahum qaumun la ya'lamun. Sebab mereka kaum yang, kenapa kena bagi dia dengar? Sebab dia tak faham. Bila tak faham, kena dengar. Faham tak? Tapi orang Melayu pelik pula. Kamu tak faham Quran kan? Jangan terdebur. Allah kata bagi orang musyrikin faham, sebab dia tak tahu. Sebab dia tak tahulah kena. Kan pelik tu. Betul tak? Saya nak tanya, antara orang musyrikin dengan orang Islam, siapa lebih teruk? Ha? Kalau seteruk musyrikin, Allah suruh Nabi perdengarkan Al-Quran, takkanlah orang Islam tak boleh dengar? Betul tak?